Sal cakap, aku dah penat ni. Baik kali ni. Tak rasa je. Masa dia cakap skin tu, kena betul-betul make sure baru berangkat. Kok makin lama makin ke atas? Ada je syaitan kat belakang tu. Lepas tu pegang dekat tangkai dia, pakai tangan kau pun boleh. Ha. You're so good. Clever girls. Clap, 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 clever girl. When are we going to do our vlog? Today. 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 Hmm. Boleh tak kau tak payah jumpai me? Balik je lah rumah sian. Kau pentingkan Aini ke kau pentingkan kita punya assignment? Aku pentingkan dah tu? Besok tak ada, besok saya tak ada, setan. Aku tak sure. Tapi tiba-tiba kau memang tak ada. Kau duduk sama-sama kau pun, Inda tak ada. Kisah apa aku? Gracias.